hujan sangat lebat. Hai, masuk, masuk, masuk live saya. Sekolah Kota Warisan ke? Eh, tengok ini je. Yang tengok ni. Ya, ya, pun sekolah Kota Warisan. Tak, diorang kata banjir. Banjir ke sekolah tu? Dia kata kat belakang apak, dekat apartment tu. Hui. Kita tak boleh keluar. Oh, belakang sekolah Kota Warisan, sekolah Yayang lah. Banjir. Banjir? Hai, hai korang. Hai. Tidak. Sebab tu tak payahlah nak main mandi swimming pool semua kan. Yang nak swimming pool ke? Dah pukul 6:30 tu, air tu siapa buka? Nak cuci? Alam. Kenapa sekolah Yayu banjir? Bukan sekolah. Eh, main dia pakai rumah masa tak apa. Pergi kejap. Siapa ada outside? Siapa ada outside? Kawan-kawan awak siapa? Bye. Hai korang. Hai. Terima kasih yang ni nak goreng keropok. Ada kawasan area rumah kita ni banjir. Tadi memang sangat hujan lebat. Saya ingatkan ni anak teman nak main di swimming pool kan. Hai Singapura. Hai Malaysia. Hai Brunei. Hai. Pakai-pakai yang sama. Tudung yang sama, anak pun lepas tasmik membaca Iqra tadi. Dia orang dah habis kelas. Hai, semua hujan eh. Eh, sini serius hujan. Hujan. Hujan lebat. Hujan. Hujan. Kita orang, kalau hujan ni, kat area rumah kita orang kat Kota Warisan ni, sebab masa beli rumah kat sini, kan? Tu minyak dah basah, nak pasang keropok lapar. Abang Izzat duduk kat depan tu. Dan hujan-hujan dah lapar lah tadi. Pukul 4 lebih dia makan dah nasi. Kak Ziana masak. So sekolah cuti sebab sekolah berapa lama dah cuti. Okay guys, kita nak cari keropok apa yang kita nak masak. Aku sebenarnya malas tau. Tapi masak je lah sebab tadi pagi saya buat apa. Breakfast. Makan yang okey. Duk mana hujan tu hampa, duk di mana kami Kota Warisan Sepang. Hai Masyita, hai Paparish, hai. Hai, salam dari Jalan Tok Pahang. Hai. Kakak nak masak opok lapar lah. Eh, korang faham ke saya cakap Kedah ni? Hai Musiana, hai. Hai, saya tak reti lagi pasal TikTok. Saya tak reti lagi. Sebab selalunya saya live di Facebook saya, page Ziana Ramli ataupun page Izzat Lazim. So saya tahu dah tengok-tengok ni, tak tengok lagi post tadi. Abang Izzat kena makan low fat tadi. Sebab kita masak yang kakak orang kecil. Oh, faham. Oh, Ayu Nadira. Alright, hi. Belajar kat KB. Orang Kedah mana? Orang Kedah. Orang Perak pun boleh. Seronoklah layan nampak hari ni. Seronoklah hujan-hujan ni. Nak goreng keropok. Lapar. Sana nak pergi mencari keropok ke petik air. Kami tunjuk rumah. Kami ada dua petik air. Tiga petik air yang satu dah rosak. Saja nak cakap apa. Saya selalu buat siapa yang petik saya. Saya suka buat live masak. Di Facebook saya, Facebook Izzat. Tapi bila Izzat sakit, saya punya view tu daripada ratus-ratus ribu tu drop lah. Sebab dah, yelah Izzat sakit. Dia bermula last month, ya, adik sakit dan anak saya tu kena kat kepala berdarah. Lepas tu, abang Izzat sakit. Lepas tu, Yayang pula semput. Mami as a mother, as a wife, dia kena lawan. Okay, kasih semangat. Jom kita masak. Kadang-kadang mami ni, ya saya ni jadi gila-gila sikit. Gila-gila pasal apa tau? Ampun masuk dulu, ampun share dulu. IG mana boleh share? TikTok mana boleh share? Saya pun kadang-kadang live di IG. Tapi IG ni macam... Yelah, saya lebih fokus pada Facebook kan. Biasalah umur saya dah 43 tahun. Nah, bila 43 ni, dia dah fasa. Yelah, saya
kalau nak ikutkan hiburan tu macam dah untuk saya, saya dah kurang sebenarnya. Saya hanya menyokong kerjaya suami saya je, macam tu. Untuk saya lah, kita sejak PKP ni, sekejap dugaan, pelbagai dugaan sebenarnya dari dulu lagi. TikTok boleh share? Oh iya ke? Tak ngertinya aku. TikTok lah share, bukan kita yang share. Macam tu. Oh, tak faham. Tak apa, saya pun tak sempat nak tanya tadi sebab apa, lepas-lepas buat live tadi masak pula untuk tengah hari. Di tengah bawah ada butang share. Butang share lepas tu? Ah, Zainazin. Ah, tu dia, tu dia. Tengok, saya pun boleh buat kening tau. Korang ada? Eh, bila nak masak ni? Ni sebab saya tak make up langsung, okay? Lipstick tak ada. Tadi saya dah make up like manja-manja, okay? Alright, tadi saya dah make up manja-manja tadilah lepas mandi pagi tadi. Okay, okay, faham. Sebab sebelum ni saya men-share kata-kata yang berkaitan dengan apa-apa je saya share. Words yang Abang Izzat kat depan. Tak kira Maya tu. Kakak suruh nak push Abang Izzat main TikTok, tapi Abang Izzat dia suka Facebook. Eh, salah orang lama kan. Facebook dengan IG. Dia memang macam tu. Kakak nak suruh dia macam kasih semangat, kasih semangat, kasih semangat. Mari, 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 semangat tu datang. Okay, jom kita masak. Macam kopok. Sekejap eh. Oh, nak tunjuk. Ni lah dapur kami. Ni dapur. Ziana Zain dengan Anwar Zain ada beradik. Ni lah dapur. Ini dapur yang kedua. Ini dapur, apa? Inilah rumah Ziana. Itu dapur nak cari barang basah. Belah ni pun ada dapur, bukan dapur, peti ais lagi. Lepas peti ais lagi, inilah dapur Ziana, inilah office Ziana. Okay, Ziana, untuk siapa-siapa yang tak pernah tengok Ziana punya live lagi, korang boleh tengok kadang-kadang Ziana masak kat sini, kadang-kadang masak kat sini, kadang-kadang masak kat depan, macam tu. Hai, hai, saya pun berlakon juga Mami Jarum. Inilah dapur saya. Biasalah, ini kami makan pak beranak je tadi adalah untuk ada salad kan. Tak ada lah, biasa-biasa je. Kita orang pindah sebenarnya. Izzat suka cik kat lampu. Ini dapur ni untuk bisi masuk. Tu, peti ayam rosak lah. Kau rasa? Dah. Tu. Ziana road tour dulu. Road tour. Malas nak pergi ke depan tu. So, kalau nak pergi ke dapur ke depan tu, dia memang dia bermasa sikit lah. Kan? Hai. Patah balik. Nak cari makanan. Alhamdulillah, walaupun PKP, kita bak makan ni Ziana meriah. Meriah lah makan. Alhamdulillah, rezeki Allah bagi Ta'ala. Allah Ta'ala bagi rezeki untuk makan. Kadang-kadang kita kena review produk kan. So, ada kami perap. Tadi saya buat konten untuk ada daripada ambassador dia, Datuk Chef Wan tadi kan. Dah makan dah macam perut. Sedap. Very nice food. Kalau sedap tu saya nak cakap sedap. Saya nak cari rokok. Kasih share mana rokok ada ke tak ada rokok ni. Sekejap ya. Jangan ambil makan.
Hai, kopok ni yang ada toxic crackers. Good to eat. Okay lah. Ada juga yang kata nak bagi kopok lekor hari ni. Semalam tak boleh datang. Hujan. So, kita review. Tadi mungkin hari Bazli UNIC kan? Tak apa. So, untuk kopok kita goreng ni. Ni beli kat kedai. Ini daripada Kelantan. Kopok ni kita habis ke keropok ni dulu. Jom kita goreng keropok petang-petang ni. Minyak. Dibukakan minyak. Macam tu. Bila orang tak suci, apa pun dah berjanji. Macam ni okey tak? Macam tak clear je. Biasalah hujan-hujan ni semua lapar kau. Kan? Semua lapar. Masuklah saya. Mana dia punya selit tu? Anak-anak. Dah tak pergi. Mami, hungry. Tambah-tambah time PKP COVID sekarang ni. Kan? Mami, hungry. Ya, macam tu anak-anak. Keropok petang-petang ni. Susah jadi orang yang lapar ni. Hai, hai kawan-kawan. Hai, kok clear okey ke tengok tu live? Wah, Masita, I love you lah. Masita ni orang Jitra, Jitra. Maksudnya hampa ada telefon dua lah. Kami ada dua ni telefon. Malam-malam bunyi pintu tu seram tu dia. Ha, jangan main-main, bahaya weh. Jangan cakap macam tu. Kadang-kadang sebab rumah kami ni jauh. Apa nak ambil ni tisu? Sayanglah Masita. Masita. Jitra kat mana eh? Surat khabar tak ada. Kita guna tisu lah. Hai. Hai Masita. Hai Paparis. Hai Aswin. Siap ada nyok-nyok. Bukan pokok nyok. Kelapa sawit. Oh memang best. Tu nampak kan? Korang nampak ke? Hari ni kita goreng-goreng. Kan? Kita goreng-goreng kopok. Lapo-lapo, apa lagi mau buat, kita makan. Mau kita biasa-biasa je, Wak. Okay. Nampak ke? Kita goreng keropok untuk dijamah petang ini. Ada yang like, ada yang share, ada yang share, ada yang like, ada yang bagi star, ada yang bagi diamond, ada yang bagi doroyan ke. Macam tu. Saya tak sangka dekat TikTok ada doroyan. Doroyan. Weh, bis. Kami duk tunggu siapa lah jadi PM ni. Kita nak tahu juga apa kesudahan politik di Malaysia kita. Tidak. Betul. Inilah dapur saya, inilah saya punya office. Siapa yang suka masak, dia memerlukan dapur yang selesa untuk dimasak. Inilah dapur saya. So, siapa-siapa pun tak boleh kacau lah dapur saya ni. Saya je. Kotor sikit. Saya seorang yang pembersih, kalau korang nak tahu. Masak-masak sikit, sapu. Masak-masak sikit, sapu. Hai. Oh, Jana Nik tu dia baik. Jana Nik tu masa kalau korang nak tahu Jana Nik tu. Akad nikah. Dia jadi orang kanan saya lah. Kalau istilah kita jadi pengapit. Kan?
lebih baik dengan keluarga keluarga pakcik saya lah, mak saudara saya. Saya pun pernah make up jana Nick sebelum dia popular, sebelum dia saya pun boleh buat make up. Sebab tu saya boleh gunting rambut Izzat, walaupun gunting rambut ni saya tak belajar. Tak belajar pun saya boleh buat facial. Itulah kelebihan kemahiran yang saya ada. Saya boleh buat stylist. So bila Izzat perform as a singer, semua tu dah budget. Saya tak payah nak pilih stylist, semua tak payahlah, save cost kan. Kalau bajet besar-besar, kita boleh make stylist, kita boleh make makeup artis, kita sebab lelaki kan. So kita apa pun kita kena bajet. Tambah-tambah sekarang ni kita kena bajet. Janganlah berbazir kan. Saya rasa semua orang pun cukup terkesan dengan keadaan sekarang kan. Hai, oh cantik dapur tak adalah. Hai Ati Jana, hai. Oh hai, bunyi sebab bila apa? Alhamdulillah, semoga dipanjangkan usia, sentiasa dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Hai, hai, hai Ati Jana. Hai Aswin Sita. Dah clarify kan Jana ni ke siapa? Hubungan kami dengan Jana ni siapa? Kan? Tahu kan? Ada yang tanya Kak Ziana, bila nak buat masak-masak? Okeylah, saya buat masak lah. Oh, goreng keropok lah. Korang nak tanya sangat saya Kak Ziana, bila nak buat goreng, nak buat masak-masak? Yelah, saya nak masak tapi macam mana kata, saya tak kena masak menu yang sihat untuk suami saya, anak-anak saya dan juga saya. Dulu bolehlah buat kari ayam, buah santan, kan? Buat sambal tomen, kan? Weh, dah buat apa? Tak buat apa lah. Dah goreng keropok, sat. Tak lapar lah. Buat apa? Kita test satu keropok yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, alhamdulillah. Datang cik kejadian keropok kita yang pertama. Alhamdulillah, rezeki Allah Subhanahu Taala bagi kita rezeki yang melimpah ruah. Kita boleh makan keropok petang ni sambil-sambil mendung hujan semua kan. Kawasan Kota Barisan dah banjir. Tadi siapa tak cakap dengan saya, dia banjir kan. Belakang sekolah anak saya lah tu banjir. Korang petang-petang ni kalau hujan biasa buat apa? Saya suka lah korang, suka layan saya sembang lah. I love you lah. I love you lah kat korang. Kan? I love you lah. Layan saya sembang, almaklum lah. Saya ni semenjak kawan tak ada kawan. Kawan-kawan saya suami dan anak je. Saya banyak banyak dengan duduk rumah. Sama kecepin lah duduk rumah. Di mana pun. Nasib baiklah korang teman saya kan. Ada juga saya tempat untuk sembang. Alhamdulillah. Tapi itulah saya suka kalau nak buat live. Saya nak make sure kan. Eh apa tu Shopee buat pula. Kacau Shopee ni. Kacau Facebook ni. Kami duduk jarang ayak. Oi, kami duduk jarang ayak kat jauh petang-petang ni. Oi. Awak tak masak goreng kopok, cok pisang lah. Lapak, cok kodok lah apa. Hei, pisang tak? Pisang tepung tak ada, pisang ada. Hei, goreng kopok sedapnya. Cik goreng kopok petah-petah. Habuan nak makan, Pak Izzat nak makan. Dia boleh lah. Ini guna minyak yang sawit. Dia kena makan manja-manja je. Tak boleh makan banyak-banyak. Kolesterol kan? Kembang semangkuk dah opok kita. Cantik kejadian alam. Alhamdulillah cantiknya keropok ini. Cicah nak yang TO ke kan? Makan yang TO ke? Ataupun kopi tak ada. Nanti kita tunjuk kita break kan? Dia tak ada lama-lama buat live ni. Sikit dah lah, main manja. Tadi buat live, ni buat live. Main manja sangat lah. Kan, sikit-sikit sudah. Orang kata kat saya, Ziana lain TikTok ke? Eh? Habis tu, buat apa lagi kat rumah? Kan?
Tapi alhamdulillah dulu saya tak suka, bukan tak suka TikTok. Saya tengok TikTok ni ramai yang buat konten seksi-seksi, saya takut. Yang pakai baju seksi-seksi, saya takut. Subhanallah. Takut saya tertengok. Anak-anak saya tertengok. Bahaya tu. Saya tengok si Sajat buat konten, oi, seksi-seksi. Tengok jugalah walaupun dia lelaki. Sebab dia lelaki. Korang kenalkan Sajat. Aku ada nama lain. Korang kopok petang-petang ni anak saya mesti nak makan. Mami, mami hungry. Oh, tak boleh. Pada. Tadi dia sangkut apa entahlah. Sekejap. Nak kemaskan meja. Kalau peti air ni penuh kat atas, penuh lah. Tadi masak ni je. Sayur apa ni? Sayur ni je. Apa lah? Ada orang mesej saya ke? Ayo kita tengok eh. Tak ada tengok sama. Saya budak-budak mak-mak baru nak up. Jadi kita tak reti nak tengok komen kat mana. Kita tengok ada orang klik mesej tu. Ayo tengok. Saya kena bantal sikit. Tapi sekarang makan dah, boleh makan lah sikit. Sebenarnya duduk rumah dia. Macam ada misak. Kat Facebook ni ada kat apa? Pakai ni tak goreng kan? Hujan lah, ada, tadi diorang kata ada yang banjir. Kita tengok ni. Kami duduk tengah ayam. Siapa duduk tengah ayam? Nampak? Dah pindah lah kat sini pula. Tengok rumah belakang tu selerak kan. Buah sos. Maggi ni tak pedas kan? Kalau yang nak kena boleh ni. Kau nak bunga lah. Petang ni kita goreng kopok lah. Tak kisah angin. Ni kena getah. Ya. Boleh saya start bila tak boleh ni? Start apa? Hari tu kita buat Maggi punya produk. Siapa tengok live kita? Kau opok nyentang. Message di TikTok dia tulis apa? Berapa banyaknya message? Izzat Aziz ke? Ya, suami saya lah ni. Suami saya alhamdulillah semakin sihat. Kita doakan baik-baik Izzat. Ni dah boleh makan sikit-sikit. Boleh makan alhamdulillah. Kita makan opok ya. TikTok ni. Macamnya Izzat muka sihat alhamdulillah. Bukan Aizat dia, Izzat. I-Z-A-D. Korang sudah panggil Aizat. Tak apa. Tapi sama mana? Izzat, I-Z-A-D, Izzat. Aizat boleh lah. Dia Aizat ni orang Aizat Andam lah. Izzat Aziz ke dia tanya? Keropok cicah sos sudah sedap. Ya. Ayati, ayah betul. Ayang adik sihat ke?
Mami masak apa? Mami masak ni opok goreng petang-petang makan dengan suami. Masa ni makan ni, Zat. Peminat Izzat. Kenapa? Izzat dia ada TikTok tapi dia tak aktif. Nanti saya kita suruh dia aktif. Korang nak suruh dia buat apa? Tapi dia suka aktif dekat Facebook. Dah nampak tu dia apa? Air ke mana? Gorong tak? Takut tu. Yongzi, dah. Saya peminat Izzat. Kenapa? Bos lagu. Oh, amboi. Orang nak makan keropok. Hanya sekali kat TikTok ni, orang tak suruh nyanyi. Suruh nyanyi pula. Aduh, ya. Baru nak suruh. Apa? Tak ada lah. Nanti abang Razif datang lagi, saya buat. Kat sini, kat TikTok saya tak pernah buat live nyanyi lagi kan? Kedua kat FB page saya selalu saya buat. Nanti saya buat live kat sini, eh. Korang tengok tak? Make sure korang tengok. Tapi kena buat kok dia punya page ni lebih kena dapat subscribe 1000. Kalau apa saya kumpang. Kumpang ni lah. Dia nak main TikTok lah. Boleh dapat masalah. Boleh. Berubah. Kan? Macam Epo buat itu kan? Kan? Tahu lah orang tengok lah. Tak lupa. Bos lagu. Oh ibu. Send noodles. Noodles tu apa pula? Saya suka tengok Izzat berlakon. Suka sangat tergelak senyum tengok lagu kenapa. Alhamdulillah. Saya minta kat Zena. Ya. Kenapa bro? Izzat baru ni lepas operation. Yelah, live nyanyi kat Zena best tu. Oh, yolah. Ya, yeah, Abid you. Saya doakan akak sekeluarga sihat. Alhamdulillah. Ya, yeah, Aswin Sita. Hari tu, masa Izzat tengah buat recording dekat rumah lah dengan adik saya. Lepas tu, adik, dia kena panggil adik datang kan, Bobes. Adik saya boleh main gitar. Dia mengajar gitar kan. So, kita suruh panggil dia datang kan. Kalau ada program, apa-apa kita selit sekali lah. Bawa syok. Ini buat adanya. Kali talk ni, korang tengok lah. Dia buat GERD, operation GERD. So, saya lupa lah ni, operation GERD. Saya apa? Saya punya ulu hati longgar. Jadi itu doktor ketat kan. Lepas tu betulkan sikit perut saya. Jahit bagi dia balik turun ke bawah balik. Buang batu bedu, buang bedu. Oh, Abid orang Kuantan. Dia badan susut sikit tu. Aku kan mula-mula juga tak boleh makan. Dia tak boleh makan langsung. Dua hari dia just makan, minum air je. Menu dia hanya air sahaja. Lepas tu dalam 2 minggu tu dia punya makanan cair-cair. Dia tak boleh makan apa-apa. Itu kena jumpa pakar sebab saya bawa Izzat. Dia punya, sebab tu ni badan dia okey sikit lah. Kalau tidak, kalau dia tak sihat, dia tak naknya live dengan korang. Dia tak kan. Oh sakit kan, kita sakit kita tak boleh nak bersembang. Tak boleh, dah sakit. Kan? Tak ingin makan pupuk, dia hujan. Izzat dah vaksin 2 kali, saya pun 2 kali, 2 dos. Alhamdulillah, Izzat, saya Sinovac. Apa-apa vaksin pun kita orang okey je. Jadi vaksin, kan tak? Apa khabar Izzat ke tu? Banyak orang tak kenal lagi. Nanti dah siap buat line yang dalam TikTok bang. Dexter Madu. Macam kita punya bos lah nama Dexter ni. Dia kalau dekat Facebook, dekat TikTok, dia macam mana nak buat live eh? Dia ada macam kena buat content something, kena announce ke apa ke? Ke dia suka-suka? Sama. Dia TikTok kalau buat content, buat ni, kalau kita pakai penasuan, dia mute tak? Ni lah. Dia mute tak? Ini macam lagu, sebab saya kalau buat Facebook, kita pakai karaoke kan, dia mute. Kalau pakai gitar, akustik dia tak. Tak mirip kan? Saya peminat Izzat Lazim. Dia kata nyanyi lagu apa sejati tu kan? Bukan. Yang tu ni Lusi Satu lah. Korang ni kalau nak melawak pun pada-pada. Pusat nampak Izzat? Bila nampak pusat? Hang ni. Rasa aku pun cemara satu. Tak, TikTok ikut suka hati je lah. Oh, okey. Selalunya TikTok ni waktu yang bila sesuai. Facebook pun dah lama tak sembang tu. Pucat. Biasalah kita tak bersiap kan. Bang, minta intro alasan pun. Alah, makan dulu lah kopok.
Waktu happy, yeah. Abu ya, harus apa? Intro. Ne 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 ne. Oh, live tak ada copyright, so mana suara boleh ya? Ne ne ne. Live tak ada copyright. Ikhlasnya hati. Alhamdulillah dah bila operation apa? 3 minggu lebih. Dah 3 minggu lebih ya? Izzat, dia operation pada mana orang bilang lupa dah saya. Saya ingat saya operasi dari Kamis. Nampaklah, tak nak komen saya ke nampak FB ke live kena mute kerana copyright. Oh, itu tak boleh. FB live kena mute kerana copyright. Okey, faham. Lepas tu, Aswin, lepas tu, kalau tidak boleh ke? Kita buat minus one, kita nyanyi. Selamba gerabak, Abang Izzat kena pantang ke? Ya, pantang. Pantang makan, tak boleh makan. Ini keluar rumput. Saya bekas bar manager kat Hard Rock. Eh, dia ke? Jangan tengok Abang Izzat buat PC kat sana dulu. Oh, Dexter. Oh. Kawan kena apa? Oh, itu zaman buat PC okey lah. Kalau awak zaman saya selalu pergi Hard Rock, saya risau sikit. Zaman dulu-dulu selalu pergi Hard Rock. Zaman buat PC tu maknanya dah. Saya pun ada sekali. Kalau zaman dulu-dulu, zaman Abang Izzat selalu lepas Hard Rock. Setiap malam tu, alamak, saya risau sikit lah. Zaman tak ada nak baca lah. Sekejap, komen. Napizan, boleh je main lagu orang ikut suka hati, live streaming movie orang lain pun boleh. Oh, maksudnya boleh main seorang kan? Ah, Dexter, Izzat nampak macam tak sihat je baru lepas operations. Wak Paiman. Izzat, dia sakit apa duka Yong? Ah, dia bukan, dia GERD, GERD. Korang bolehlah review, boleh. Hari tu Izzat ada buat lepas operation, dia ada buat menceritakan apa itu GERD, macam mana berlakunya GERD. TikTok tak berapa kak live music. Kalau tak, cuba pakai live IG je, tak susah. Tapi live IG dia tak boleh save dia punya video tu, betul tak? Jangan beritahu bang ni, saya cover live. Oi, Dexter buat leceh. Kena beritahu kakak tu, Abang Izzat pinggan siapa? Selalu kalau PC, hak PC exist reunion hari tu pun kakak last ada AAE ke apa ada rasanya. Yang betul tu kakak ada. Kakak mestilah ada. Izzat ada DJ TikTok sebiji seorang. Kembang kot. Siapa? Dian. Ulu hati ya. Kak tolong minta dia tarik alasan mu sekali kat chorus please. Dia tengah makan opor. Muhammad Dekmal. Macam mana rasa sakit tu? Oh, rasa sakit tu rasa macam nak mati. Itu je boleh kakak cakap. Izzat masa tu dia sakit, dia dah rasa macam aku dah nak mati ni. Dia feel macam tu. So korang boleh imagine tak macam mana kesakitan tu dalam diri dia. Dia akan muntah non-stop. Apa dia? Lepas tidur orang sejak itu dah. Lepas tidur kawan kita tahu Izzat Lazim. Lepas tu dia tanya mama dan papa dia. Dia kena Izzat Lazim. Lepas tu dia kata dia tanya mama dan papa dia. Tengok, dia cakap apa? Dia cawal. Dia? Kejap. Akak duduk serumah dengan Effa ke? Ha? Effa tu adik kakak. Hari tu Effa datang ni. Kak, tolong minta dia tarik apa ni? Effa tu adik kakak tahu tak? Tahu. Aunty Effa. Tadi kakak cuba save. Tapi tak ada pun terlambatnya lalu ding. Oh, you go. Lepas tu? Kena Yong kena gerd juga. Eh, ada yang bagi burger kat saya ke pizza ni? Saya roti canai. Macam mana buat tu? Saya tak kerti lah. Duduk serumah dengan Effa ke? Effa tu adik kakak? Ya, Effa tu adik kakak. Effa Burn ni punya TikTok. Dia lah mengajar kakak ni. Aduh, TikTok-TikTok ni dia lah mengajar. Ni try lah buat TikTok live dalam TikTok. Pakai interface boleh je. Interface tu apa pula? Kakak hari ni barulah start buat live. Muhammad Dekma, ya, yeah. Alhamdulillah. Saya roti canai. Saya Aswin, adik ke tengok sini? Ha? Adik tengok sini. Kerana kita kena download lagi kat IG tu kak. Download apa pula, Izzat pergi mana tu, dia pergi tengok ni, kat depan. Effa pun tengah buat live sekarang ni, dia buat baju, ya, yeah, betul. Ya ke? Adik, mas adik. Okay.
biasalah korang layan kakak korang ni. Izzat tem-tem macam ni, tak kakak tunjuk dia mesti tengah apa. Tadi nak kata apa? Ah, sakit gerd tu macam tu lah sayangku. Dia akan muntah, ada sakit ulu hati. So make sure Izzat tak sakit sebab yang drastik sangat tu dia makan durian kuning. Download hasil kita live stream kat IG tu lah kak. Kakak kat IG pun tak pandai. Macam tu jugalah kakak YouTube dia kata dapat monetize. Tapi tak hati pun buat sendiri kan. Kita tak ada point macam siapa, buat sendiri je semua. Ya, make sure jangan makan yang jenis berangin, berminyak. Cannot. Kalau korang sakit, korang hadap le seksa. So orang kata jaga pemakanan, jaga pemakanan kan. Memang doktor akan bagi ubat gastrik. Dia kalau pergi hospital swasta ke hospital ni private, sebelum kita orang pergi follow up, bahkan ubat kami juga biasa pakai Gaviscon, senantiasa ada. Oh tak, TV tak habar pun, kami pun sendiri jarang tengok TV. Ada yang bunga buatkan durian tu macam orang beri duit kat kita online. Oh iya ke, kenapa Izzat kena buang pedu ya? Doktor suruh buang dan rosak kan. Dia kena buang batu hampedu dan kecilkan dia punya saluran pemakanan. So Izzat just boleh makan 2 sudu, 3 sudu je. Tapi dia kena kerap lah untuk dia yang tidak dapat lagi kurus kan. Oh iya ke, nanti kau tengok macam mana, entahlah, nak tahulah. Kau buat apa ya? Ya. Ha, pergi mandi. Anda tengok sini, Dek. Ha, tengok sini. Hai, semua orang. Anda tengok sini. Kenapa kena sana? Ini kita. Kita boleh tak boleh? Sebab apa tadi? Nak kencing, pergi kencing dulu. Kan hari tu masa baru serupa saya dah buang pedu, jangan makan berminyak dan santan. Oh tak boleh, betul. Oh, betul, ramai aku yang kata. Yang pun favorite. Yang pun favorite tu. Jadi buat apa? Dua pokok. Dapat tanya boleh? Nampak ni? Nampak muka? Bayar. Ya nak? Tengok sembang. Hai. Hai Syaiful, baca selamba kerabat. Abang Izzat kena pantang dia. Akak, tadi saya cerita masalah saya dekat kawan saya yang pekak yang bisu, tapi dia buat tak tahu je. Yelah. Jangan cakap macam tu. Sebenarnya mereka faham. Macam Azmi kan, Azmi Ahad, Azmi Kalikal Baskers. Dia faham tak apa yang akak cakap? Titi tu apa pula? Nenek, duduk sini. Ya, betul. Make sure kena check betul-betul. Nanti takut kena buang. Pergi ke sana lah. Sana. Titi kata. Samping tulisan komen ada lagu kado. Apa dia? Akak nanti dia try kat live stream orang di Titi. Titi tu apa pula? Samping tulisan komen dan logo kado. Apa tu? Titi tu apa? Janganlah. Bagaimana nak buat macam ni? Lambang kado tu ada perincian besaran gift yang diberi oleh viewers. Oh, alright. Mami buat macam mana buat TikTok tu? Dia kena ada 1000 subscribe baru boleh live macam Aunty Eva. Tadi Aunty Eva buat dekat TikTok. Terima kasih korang kerana bagi gift kat kakak dengan Abang Izzat. Dan anak-anak, rezeki ni kakak dah niat. Rezeki yang korang bagi ni akan kakak allocate untuk impak. #sedekah.
Itu niat kakak. Hmm, ya, korang kena lagi kakak saya. Ha? Tu. Hai. Ah, mana awak? Saya pun. Hmm. Sini. Dah pukul 7 tak lagi kak? Dah malam tu, dah malam dah. Nak tengok apa? Nak beli tak apa-apa? Tengok pokok ke apa? Tak, ya, ya, jangan cakap yang tak elok ya. Cakap yang elok. Oh, lepas ni janganlah. Kita tak boleh makan pedas sudah sayang. Pedas-pedas tak boleh dah. Nak buka lampu. Dah malam dah. Hujan, tengok. Oh, nasib baik kapek tu buah. So, tak payah nak jual pokok bunga lah hari ni. Dah hujan. Dah pukul berapa dah? Hai. Oh, 7 suku dah. Okay guys, dah 7 suku dah. So, saya kena offkan live ni. Dah 7 suku. Baru hujan ke kak? Sini dah banjir. Dah banjir dah ya guys. Inilah rumah kakak. Dah banjir dah. So, 7 suku. Ingat ke 7 sebelum ke 7. Okay, terima kasih yang join live ni di TikTok kakak. Kecil Izzat nampak si sangat dia tak sihat lagi tu. Doakan yang baik-baik ya. InsyaAllah dia sihat. Baru sebab kita baru lepas operation kan. Dia baru lepas operation. So dia memerlukan recovery yang baik. Semangat yang baik. Tenaga yang baik. So dah kita pun. Tadi siapa yang bagi diamond ke apa ke semua tu. Terima kasih banyak-banyak. Sampai sekarang kakak tak pandai lagi nak tengok. Ada lagi. Terima kasih yang bagi diamond lagi. Alhamdulillah terima kasih. InsyaAllah sis. Semoga Allah bagi durian pula. Kakak baru nak ni sebab maghrib nak semayang. Boleh tak kakak? Okey lah ya kakak. Nanti tengok bila-bila esok. Kita live. Biasanya kakak akan live. Biasanya di Facebook. Waktu masak. Waktu masak. Waktu petang. Okey guys. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih yang bagi diamond. Bagi semua. Terima kasih banyak-banyak. Kakak hargai sangat. So esok kita jumpa. Sebab nak maghrib dah. Assalamualaikum semua. Boleh tak? Bye-bye. Bye. Assalamualaikum semua. Okay? Ada orang join lagi. Alhamdulillah. Bye. Ada lagi? Okay. Nak maghrib? Esok kita jumpa lagi. Okay, bye. Assalamualaikum. A4 tengah live tak? And